Selamat datang ke Kedai Kesitan Terjemahan Antarabangsa. Nama saya Aisyah, dan hari ini kita akan bercakap tentang metapneumovirus manusia nama lain virus HMPV, pertama sekali virus itu bukan baru. Ia adalah jangkitan bermusim. Penyakit anda keadha, metapneumovirus manusia, HMPV. Human metapneumovirus, HMPV, ialah virus yang biasanya menyebabkan simptom serupa dengan selsema. Anda mungkin batuk atau semput, hidung berat atau sakit tekak, kebanyakan kes adalah ringan, tetapi kanak-kanak kesal, orang dewasa lebih 65 tahun dan orang yang mempunyai sistem imun yang lemah beresiko lebih tinggi untuk penyakit serius. HMPV adalah perkara biasa, kebanyakan orang mendapatnya sebelum mereka mencapai umur tahun. Gambaran keseluruhan gejala metapneumovirus manusia selalunya serupa dengan selizma biasa. Apakah metapneumovirus manusia, HMPV, human metapneumovirus, HMPV, adalah virus yang biasanya menyebabkan simptom serupa dengan selizma biasa, ia sering menyebabkan jangkitan pernafasan atas, tetapi kadangkala boleh menyebabkan jangkitan pernafasan bawah seperti radang paru-paru, asma atau membrukan lagi penyakit pulmonary obstructive chronic, COPD. Jangkitan HMPV lebih kerap berlaku pada musim sejuk dan awal musim bangga. Kebanyakan orang mendapat HMPV sebelum mereka mencapai usia 4 tahun. Anda boleh mendapat HMPV sekali lagi, tetapi gejala biasanya ringan selepas jangkitan pertama Anda. Adakah metapneumovirus manusia hanya selizma? Metapneumovirus manusia paling kerap menyebabkan gejala yang serupa dengan selsema, tetapi sesetengah orang boleh menjadi sangat sakit. Anda lebih berkemungkinan mendapat sakit terak pada kali pertama Anda mendapat HMPV, itulah sebabnya kanak-kanak kesal mempunyai risiko yang lebih besar untuk penyakit serius. Anda mendapat sedikit perlindungan, immunity, daripada jangkitan pertama Anda dan kemudian lebih berkemungkinan mengalami simptom ringan seperti selsema jika Anda mendapat jangkitan HMPV yang lain. Orang dewasa yang berumur lebih dari 65 tahun dan orang yang mengalami masalah pernafasan atau sistem imun yang lemah juga mungkin mendapat simptom yang terak. Betapa biasa metapneumovirus manusia? Penyelidik menganggarkan bahwa kira-kira 10% hingga 12% penyakit pernafasan pada kanak-kanak disebabkan oleh HMPV. Kebanyakan kes adalah ringan, tetapi kira-kira 5% hingga 16% kanak-kanak akan mengalami jangkitan saluran pernafasan yang lebih rendah seperti radang paru-paru. Adakah metapneumovirus manusia sama dengan RSV? Ya tidak sama, tetapi metapneumovirus manusia adalah serupa dengan RSV, virus sincitial pernafasan, ia adalah sebahagian daripada jenis yang sama, atau kumpulan saintifik, sebagai RSV, pneumovirus, dan boleh menyebabkan simptom yang serupa. Puncak untuk penyakit terak akibat HMPV adalah antara 6 dan 12 bulan, tetapi RSV lebih berkemungkinan menyebabkan penyakit terak pada bayi yang berumur kurang daripada 6 bulan. Gejala dan pangka gejala metapneumovirus manusia selalunya serupa dengan selizma biasa. Apakah gejala metapneumovirus manusia? Gejala metapneumovirus manusia termasuk batuk, demam, hidung berat atau tersambat, sakit tekak, berdehit, sesak nafas, dyspnea. Apakah yang menyebabkan jangkitan metapneumovirus manusia? Virus kuman kesal yang menggunakan sel anda untuk membuat lebih banyak salinan dirinya sendiri, menyebabkan HMPV. Ia adalah sebahagian daripada kumpulan virus yang sama yang menyebabkan RSV, campak dan begak. Bagaimanakah metapneumovirus manusia dihantar? HMPV merebak melalui hubungan langsung dengan seseorang yang mengidapnya atau daripada menyentuh benda yang tersama dengan virus itu, contohnya batuk dan bersin, berjabat tangan, berpelukan atau bersiam, menyentuh permukaan atau objek seperti telefon, pemegang pintu, papam ke kunci atau mainan. Apakah faktor risiko untuk metapneumovirus manusia? Sesiapa sahaja boleh mendapat HMPV, tetapi Anda beresiko lebih tinggi untuk penyakit yang terak jika Anda lebih muda daripada 4 tahun, terutama bayi pramatang, atau lebih tua daripada 65 tahun. Mempunyai sistem imun yang lemah,
daripada keadha seperti HIV, kanser atau gangguan autoimun, atau daripada obat-obatan yang menekan sistem imun Anda. Mempunyai asma atau COPD, apakah komplikasi metapneumovirus manusia? Kadangkala HMPV menyebabkan komplikasi, ini mungkin serius dan memerlukan Anda dimasukkan ke hospital. Mereka termasuk bronchiolitis, bronchitis, pneumonia, asma atau COPD flare-up, jangkitan telinga, otitis media, diagnosis dan ujian. Bagaimanakah metapneumovirus manusia didiagnosis? Penyediaa pencegahan kesehatan biasanya mendiagnosis HMPV berdasarkan gejala dan sejarah kesehatan Anda. Mereka mungkin menggunakan kayu berujung lembut, sapu, untuk mendapatkan sampel dari hidung atau tekak Anda. Sebuah makmal menguji sampel untuk virus dan jangkitan lain. Perlu diingat bahwa Anda mungkin tidak akan diuji untuk HMPV melainkan Anda mempunyai simptom yang serius. Kadangkala, pembekal Anda juga boleh melakukan bronkoskopi atau X-ray dada untuk mencari perubahan dalam saluran pernafasan paru-paru Anda. Pengurusan dan rawatan bagaimanakah metapneumovirus manusia dirawat? Tiada sebarang ubat antivirus yang merawat metapneumovirus manusia. Kebanyakan orang boleh menguruskan gejala mereka di rumah sehingga mereka berasa lebih baik. Jika Anda atau anak Anda sakit terak, Anda mungkin perlu dimasukkan ke hospital. Di sana, penyedia pencegahan kesehatan boleh membantu keadaan Anda dan membantu mengelakkan Anda daripada menjadi lebih sakit. Mereka mungkin merawat Anda dengan terapi oksigen. Jika Anda mengalami kesukaran bernafas, pembekal mungkin memberi Anda oksigen tambahan melalui tiap di hidung Anda atau topeng di muka Anda. Seker IV, seker yang dihantar teras ke uret Anda, IV, boleh memastikan Anda terhidrat. Kortikosteroid, steroid boleh mengurangkan keradangan dan mungkin meredakan beberapa gejala Anda. Adakah Anda memerlukan antibiotik untuk metapneumovirus manusia? Tidak, antibiotik hanya merawat bakteria. Memandangkan HMPV adalah virus, antibiotik tidak akan meningkatkannya. Kadang-kadang orang yang mendapat radang paru-paru daripada HMPV juga mendapat jangkitan bakteria pada masa yang sama. Jangkitan sekunder, jika pembekal Anda menetapkan antibiotik, ia adalah untuk merawat sebarang jangkitan sekunder. Pencegahan bolehkah Anda mencegah jangkitan metapneumovirus manusia? Anda boleh mengurangkan risiko Anda mendapat HMPV dan penyakit berjangkit lain dengan kerap membasuh tangan dengan sabun dan air. Jika Anda tidak boleh menggunakan sabun dan air, gunakan pembersih tangan berasaskan alkohol. Tutup hidung dan mulut Anda dengan siku Anda, bukan tangan kosong, apabila Anda bersin atau batuk. Elakkan berada di sekeliling orang lain apabila Anda atau mereka sakit dengan selsema atau penyakit berjangkit lain. Pertimbangkan untuk memakai topeng jika Anda sakit dan tidak dapat mengelak daripada berada di sekeliling orang lain. Elakkan menyentuh muka, mata, hidung dan mulut Anda. Jangan berkongsi makanan atau peralatan makan, garpu, sudu, kewan, dengan orang lain. Tinjung, prognosis berapa lamakah metapneumovirus manusia bertahan? Kes ringan metapneumovirus manusia biasanya berlangsung dari beberapa hari hingga seminggu. Jika Anda sangat sakit, mungkin mengambil masa yang lebih lama untuk berasa lebih baik. Anda juga mungkin mengalami simptom yang berlarutan, seperti batuk, yang mengambil masa lebih lama untuk hilang. Bagaimana saya menjaga diri saya? Anda boleh menguruskan simptom HMPV yang ringan seperti selsema di rumah dengan minum banyak seker untuk mengelakkan dehidrasi, mengambil obat-obatan tanpa preskripsi, OTC, seperti obat pinahan sakit, dekongestan dan pinahan batuk untuk membantu gejala Anda. Jangan berikan obat kepada kanak-kanak tanpa meminta pakar pediatrik mereka terlebih dahulu. Sesetengah obat yang oke untuk orang dewasa tidak selamat untuk kanak-kanak. Bilakah saya harus berjumpa dengan pembekal pencegahan kesehatan saya? Hubungi pembekal pencegahan kesehatan jika Anda atau anak Anda mempunyai simptom jangkitan pernafasan dan keadaan yang meletakkan Anda atau mereka pada risiko yang tinggi untuk penyakit yang terak.
Gejala anda atau simptom anak anda tidak mula bertambah baik dalam masa beberapa hari atau jika anda atau anak anda mengalami demam yang berlarutan lebih daripada 3 hari. Bilakah saya perlu pergi ke ER? Pergi ke ER atau dapatkan rawatan perubatan segera jika anda atau anak anda mempunyai simptom penyakit yang teruk, termasuk demam tinggi, lebih 103 darjah Fahrenheit, 40 darjah Celsius. Kesukaran bernafas, kulit, bibir atau kuku kebiruan, cyanosis. Membrukan keadha kesitan lain, apakah solang yang perlu saya tanyakan kepada doktor saya? Mungkin berguna untuk bertanya kepada pembekal penjagaan kesitan anda? Apakah ubat tanpa preskripsi yang boleh saya gunakan? Bagaimanakah saya merawat gejala saya di rumah? Apakah gejala teruk yang perlu saya perhatikan? Bilakah saya perlu pergi ke ER? Bilakah saya perlu membuat susulam dengan anda? Berapa lama masa yang diperlukan untuk berasa lebih baik? Nota dari Klinik Cleveland Human Metapneumovirus, HMPV, ialah virus biasa yang biasanya menyebabkan simptom serupa dengan selsema. Jika anda berumur lebih daripada 5 tahun, anda mungkin pernah mengalaminya sekurang-kurangnya sekali. Selalunya, anda akan menjadi lebih baik di rumah dalam beberapa hari. Tetapi kadangkala HMPV boleh menyebabkan komplikasi yang serius, kanak-kanak kecil, orang dewasa lebih 65 tahun dan orang yang mempunyai sistem imun yang lemah berisiko lebih tinggi untuk penyakit yang teruk. Bercakap dengan pembekal penjagaan kesehatan anda jika anda mempunyai sebarang kebimbangan mengenai HMPV. Dapatkan rawatan perubatan dengan segera jika anda atau anak anda mengalami masalah bernafas atau jika anda mempunyai tanda-tanda penyakit serius yang lain. Disama sekara perubatan semakin terakhir pada 2023 Jun 20. Terima kasih kerana menonton sekali lagi. Nama saya Aisyah dan izinkan kami pergi ke USA di mana semanta berada.